Majlis Tertinggi UMNO akan menggantung keahlian mana-mana ahli yang didapati bersalah melanggar Perlembagaan Parti. Menurut Setiausaha Agung UMNO, Datuk Seri Tengku Adnan Tengku Mansor, ini termasuk beberapa ahli yang sedang dalam perhatian kerana sering mengeluarkan kenyataan. Lembaga Disiplin UMNO kini dalam proses menjalankan siasatan terhadap kesemua individu tersebut. What we'll do is, after this committee have given the findings, we will table it to the presidential council. Now, once the presidential council said okay, then we will bring it the matter to disciplinary committee. But once that process goes, we will suspend their membership. Okay? Suspend the membership and suspend whatever position they hold it. Sebaik siasatan mereka selesai, ia akan dibentangkan kepada Majlis Presiden sebelum Lembaga Presiden membuat sebarang keputusan.